Okay, setelah lagi masalah yang berlaku Kami dah berlaku pelapan Ini mentalkan tentang Konsep masalah dalam etika perniagaan Saya Zulman Kapita Zulman Suriman Saya mahu Muzudin Kecil Mawar Nazul Dan saya Mawar Fadil Syafiq Di Al-Fasar Okay, jadi okay. okay. Etika dan integriti amat penting dalam dunia perniagaan moden. Rasul menjadi cabaran besar kerana ia merosakkan reputasi, melemahkan ekonomi dan menjejaskan kepercayaan masyarakat. Jadi, memahami isu ini amat penting bagi memastikan sesebuah perniagaan itu kekal, terus dan berdaya saing. Seterusnya, ialah ia konsep Rasul Rasuah ialah pemberian atau penerimaan suapan untuk mengaruh keputusan termasuk wang, hadiah atau perkhidmatan. Ia melibatkan penyalahgunaan kuasa untuk kepentingan pribadi. Seterusnya ada jenis-jenis rasuah. Yang pertama, pertabiran awam. Rasuah dalam pertabiran awam iaitu pegawai kerajaan menerima suapan untuk mempercepatkan permohonan lesen perusahaan tiga atau mengelakkan tindakan undang-undang yang kedua adalah politik ahli politik menggunakan wang untuk membeli undi mengantik kroni dalam jawatan kerajaan yang ketiga adalah kehakiman iaitu suatu yang diberikan kepada akil atau berbuang untuk mempengaruhi keputusan mahkamah yang seterusnya adalah sektor sukan. Sektor sukan iaitu pesan uh, iaitu pemain jurulatih atau pengadil uh, menerima bayaran untuk mengatur keputusan perempuan lawanan. Yang seterusnya ialah kesihatan dan pendidikan. Pesakit atau keluarga membayar suapan kepada kaki tangan hospital untuk mendapatkan rawatan segera atau melangkah penilaian. Yang terakhir ialah perniagaan Syarikat memberi suap, suapan untuk memenangi projek Melalui menggunakan aset operasi atau mengurangkan cukai Seterusnya ialah punca suap hmm, punca. Yang pertama ialah kadar prestasi dan keuntungan individu atau organisasi menghadapi tekanan untuk mencapai sasaran kewangan atau prestasi yang tinggi lalu memilih jalan pintas melalui rasuah seterusnya so, peluang dan tiada kekurangan pengawasan kekurangan kawalan dalaman seperti audit yang lemah atau pengawasan yang tidak konsisten membuka ruang kepada perbuatan tersebut yang ketiga adalah persaingan tidak sehat Persaingan tidak sehat dalam persekitaran yang kompetitif Yang pihak, pihak tertentu memberikan rasuah untuk mendapat kelebihan Berbanding pesaing lain Dan seterusnya Budaya organisasi negatif Dalam organisasi atau masyarakat yang membiarkan perbuatan rasuah Individu merasa tidak bersalah dan sering melakukannya Dan seterusnya gaji dan insentif berbahagia Karena gaji yang rendah atau kurang kejaran membuatkan pekerja mencari sumber pendapatan lain seperti rasuah Dan akhir sekali ialah undang-undang lemah Sistem undang-undang yang lemah bergabung kepada uh, kes rasuah menyebabkan keberanian individu Kerana hukuman jaringan atau tidak konsisten Seterusnya ialah punca rasuah dalam pernikahan yang pertama penyalahgunaan kuasa penyalahgunaan kuasa dalam urusan lesen dan permit pegawai atau pemegang lesen boleh dipengaruhi melalui suapan untuk mempercapakan atau meneruskan sesuatu permohonan pernikahan yang kedua, elak membayar cukai atau denda. Mereka membuat pegawai penguat kuasa untuk mengurangkan jumlah cukai Yang ketiga mempengaruh pelaburan Pemberian kandang kepada pihak berkepentingan untuk mempengaruhi keputusan pelaburan atau keputusan pinjaman Yang terakhir adalah perbentuan per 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 tender itu syarikat memberi suapan untuk memastikan mereka memenangi kontrak atau projek besar. Seterusnya saya akan berikan kepada Syahrin Okey, terima kasih kepada sahabat kita iaitu Is Dan seterusnya kita masuk kepada kesan dan rasuah Yang pertama ialah kesan rasuah akan menjadi reputasi Maaf saya besar rasuah akan menjejaskan reputasi syarikat Okey, kepercayaan pelanggan dan pelaburan terhakis menjejaskan imej dan kemasukan syarikat yang kedua adalah meningkatkan kos kos operasi kos tersebut ini seperti sobokan menyebabkan pembaziran sumber dan ketidakcekapan yang ketiga adalah merosakkan persaingan sihat syarikat tidak layak mendapat kelebihan menjejaskan inovasi dan kemajuan industri dan yang keempat adalah mengurangkan pelaburan asing FTI negara dianggap tidak stabil pelaburan enggan melabur kerana risiko yang tinggi yang kelima ialah mengundang tindakan undang-undang individu dan syarikat boleh didengar di atau di hitam daripada tender okay. yang keenam ialah melemahkan moral bekerja. Budaya tidak adil menjejaskan motivasi dan produktiviti negara. Dan yang terakhir ialah merosakkan ekonomi negara. Ketirisan hasil negara, perkhidmatan awam rosak dan rakyat menanggung beban. Okey, seterusnya kita masuk kepada langkah-langkah. Okey, langkah yang pertama seperti yang kita lihat dalam memperkukuhkan penguasaan undang-undang. Kesepiatan perlu bertindak tegas. Undang-undang sentiasa dikemas kini dan dilaksanakan tanpa pilih kasih. Dan yang kedua ialah polisi anti rasuah dalam syarikat. Dasar yang jelas, prosedur pelaporan, audit berkala dan pemantauan dalaman perlu ada dan yang ketiga adalah pendidikan dan latihan etika korporat Latihan, seminar dan program kesedaran secara berkala Dan nilai muhi diterapkan dari awal Okey, yang keempat ialah perlindungan kepada pemberi maklumat Undang-undang perlu menjamin keselamatan whistleblower Untuk di, untuk galakkan pendedahan kes rasuah Yang kelima, ialah ketegusan dalam perolehan dalam kontrak menggunakan sistem e-perolehan dan tempel terbuka untuk elak kronisme dan manipulasi dan yang terakhir ialah kepimpinan berintegriti pemimpin perlu jadi teladan dan budaya integriti bermula dari atas jadi itu sahaja daripada saya dan kita masuk kepada Zulfaqah kita ke beberapa contoh kes rasuah yang berlaku dalam perdagangan Ini dari bukti sama di Malaysia ataupun di peringkat antarabangsa Ok, yang pertama tadi Yang pertama Okey, yang pertama sekali dari satu kes yang paling terkenal di Malaysia iaitu melibatkan sebuah organisasi yang dikenali sebagai One Malaysia Development Berhad iaitu One Negeri. Skandal ini melibatkan sebuah syarikat pertaburan kerajaan Malaysia yang terlibat dalam skandal penyelewengan lebih daripada 4.5 bilion US dollar. Antara watak besar yang terlibat dalam skandal ini ialah bekas Perdana Menteri kita sendiri iaitu Gaji Najib Razak dan juga seorang ahli pemegang terkenal iaitu Jodoh. Okay. Sekiranya ini dapat buat test kesan tetap dalam masa Dan hasilnya Bantu Sri Najib Bazaar dijatuhkan hukuman penjara Selama kalau tidak selesai di buah tahun Iaitu daripada tahun 2000 Hingga tahun 2000 Okey Jadi kesan gratis kes ini telah pun mencermatkan Imej negara dan memberikan kesan buruk kepada ekonomi negara Jadi okay. selanjutnya kita ada dalam kes Rasulullah diberikan antara bangsa yang melibatkan antara sebuah badan organisasi besar di dunia terutama dalam bidang sukan iaitu FIFA ok pada tahun 2015 beberapa pegawai tertinggi FIFA di kerana menerima suapan berkaitan hak pengajaran dengan dunia antara yang penting ialah Presiden FIFA sendiri pada ketika itu iaitu Sepp Blatter yang telah digantung dan kemudian dilarang seumur hidup untuk menganggotai sebagai organisasi antarabangsa dan skandal ini istilahnya skandal ini telah pun mencemarkan imej baik FIFA dan mengurangkan kepercayaan kepada berasal sepak seluruh dunia terhadap FIFA itu sendiri. Okay. Jadi kita bersiap dengan kesimpulan. Okey, jadi kan yang ini, Rasuah dalam perniagaan memberi kesan negatif yang besar kepada ekonomi, aktiviti dan kepercayaan masyarakat Ini seperti mana yang saya sebut dari penanggungan tadi Kes MyATP dan FIFA ini menjadi antara satu contoh penting bagaimana Rasuah boleh melibatkan pemimpin dan organisasi besar serta menjelaskan image negara pencegahan menentu pencegahan rasuah amat penting melalui undang-undang yang tegas dan pendidikan yang berterusan demi kestabilan dan kemajuan negara. Oleh itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.